Okey, tadi ada soalan saya tengok ada seorang tanya saya dia bertulis air hidrogen okey ke tidak? Saya ni biasa saya suruh minum air biasa-biasa je lah. Tak payahlah nak minum air macam-macam sampai tera lah, giga lah tak payahlah. Minum air biasa je. Air tapis biasa je. Sebab teknologi yang macam-macam sekarang ni saya pun tak tahu dah. Kadang kita tak faham dah. Kita tak pasti dia dia mengganggu atau tidak biologi badan kita. Jadi hati-hatilah kalau tuan tuan nak minum air macam-macam pelik-pelik ni. Saya rasa tak payah lah. Macam eh? kuih okey lah, Doktor? Ha? Macam kuih okey lah, kuih. Ha, kuih minum tak ada masalah. Tapi utamakan kuih yang yang mineral lah. Bukan yang RO untuk minum. Untuk prepare ubat memang guna RO. Reverse osmosis. Ha, air, air minuman tu. Tapi kalau nak minum, bagus minum air yang mineral. Sebab kuih pun ada penapis yang mineral, ada penapis, penapis yang RO kan? Ha, betul-betul. Nah, tapi kalau yang pelik-pelik sangat tu janganlah dulu. Ha. Eh. Sebab penyakit tuan-tuan perempuan ni macam-macam. Eh. Jadi kalau bila kita minum sesuatu benda yang yang boleh juga sama ada dia merawat atau mengganggu, nah, itu yang kita tak tahu. Sebab setengah jenis air yang pelik-pelik ni pun dia mengganggu ubatan saya juga. Ha, itu yang saya kata janganlah tak payahlah minum dulu air yang pelik-pelik ni. Apa teknologi pun dia cakap, okay. kalau dah terai pun tak boleh juga buah pinggang. Tak boleh juga penyakit tu tinggalkan dulu lah. Ha? ha? fokus ke air biasa je. Air mineral biasa. Air yang tapisan di rumah kita. Minum yang macam tu dulu. Hmm? Yang so, macam kita nak, macam kita nak minum basa, macam biasa macam mana Macam pagi-pagi nak minum air manis ke apa-apa doktor? -apa. Macam air bilo, boleh kan? Ini ini kes apa ni tuan? Tuan sakit apa sekarang ni? Tuan nak ha, menjawab? Macam, macam saya macam saya selalu gerd doktor. Gerd dengan bertaigur. Okey, gerd tak ada masalah. Makan mak, makan minum macam biasa je. Cuma dalam berdetox ni jangan jangan ambil air kopi, jangan ambil air kelapa lah. Yang lain-lain tu boleh minum macam biasa je. Ya dia. Macam kelapa dengan gas tak boleh, Doktor eh? Ha, tak boleh. Air kopi, air kelapa, air bergas tak boleh untuk orang yang sedang berdetox, okey. Dah detox berapa berapa botol ni? Ha, tuan. Saya dah sekarang masuk nombor 2 dengan separuh dah, Doktor. Oh, nombor 2 separuh dah. Ah, uh, tapi alhamdulillah lah kena pertama kedua saya tak ada apa-apa efek pun. Okeylah. Vertigo macam mana? Vertigo ada kurang tak? Vertigo ke? So, ini uh, dia ada kurang sikit lah tu. Sebab apa? Rasa saya tak rasa saya detox yang pertama tu. Ha. Huh? Pertama tu dia ada efek dia tau. Ha. Huh? Efek dia macam saya macam dia rasa perjalanan tu dia macam betulkan saya punya saraf dekat tengkuk hmm. tu kan. Kadang-kadang hmm. saya macam nak hitam, berpeluh apa semua Tapi saya kata bagi saya tak apalah mungkin efek lah Mungkin ubatnya kan hmm. Ha, so sebab dia nak pulihkan saya punya Memang ada rasa sakit lah tapi tahan lah nak buat cuana tu kan Sebab hmm. dia tak kita sembuh So lama-lama sampai nak dekat habis satu tu sudah pulih dah Dah hmm. ok okey dah sikit ha. Cuma saya punya gerd pun dah hilang hmm. Alhamdulillah, Alhamdulillah Gerd saya, oh tak sampai seminggu dia akan naik Tak makan benda pedas pun dia naik, kacau macam mana? Pedih. Sekarang boleh makan benda pedas dah? Sekarang pedas saya tak main lagi tu. Saya tak makan lah. Cuma sekarang Malas saya kemarin saya makan kari. Kari pun saya kalah juga tau. Hmm. Ah, ha, tapi Alhamdulillah dah makan kari okey tak ada apa dah. Ha, itulah so, tu. Itulah ha. tu. Saya biasa macam ni tuan. Saya ha. pesakit saya. Saya suruh challenge tau. Kalau ha. you tak uh, tak boleh makan nasi lemak selama ni disebabkan you ha. Lepas you dah berdetok ni sebotol dua botol you challenge you. Try makan sikit. Pesakit saya tapi gitu. Itu, lepas makan, eh Okey mana kata penyakit dia dah makin pulih. Jangan, jangan takut nak, nak nak challenge. Bukan you makan berhabis. You cuba Yalah makan nanti, you tengok macam mana dulu. Haa pelan-pelan lah. Tapi cuma sekarang ni saya tanya perbezaan ni gaut saya dah hilang terus ni. Ah, ha? <laughs> ha, saya punya gaut dah hilang terus. Alhamdulillah. Ha. Oh, biasa. Oh, Sakit. yang ha, pulih Datang biasa. Tak. Biasa ha. sangat. Makan ni sedikit gaun dan lain-lain lah. Tapi Alhamdulillah lah memang detox ni buang sekali dengan gaun ni lah. Dia bersihkan buang, ya, sekali. buang. Dia akan buang asid ha. urik yang berlebihan. Ha. Dia akan balik sistem per, apa, apa ni, uh, pelupusan ataupun cara nak dibuangkan asid urik tu supaya lebih berkesan lah. Dia tak simpan Betul. lah. Macam-macam. Gaun naik, gerd naik, gerdata ego naik. Semua so, dia kacau. Hmm. Serentak tu doktor, serentak. Doktor fikir macam mana saya nak makan ubat. Dia kalau serentak. Tapi sekarang ni bawa dua botol kan? Baru botol kedua kan? botol kedua. Jadi bayangkan. Tuan tak boleh bayangkan kalau tuan buat detox ni sampai tiga set. Mana kita sampai sembilan botol. Insya Allah segala penyakit yang tuan ada pulih tu. Pulih tu. So kalau macam ni dah habis tiga botol kena, kena repeat lagi pun tu? Macam mana? Repeat sampai betul-betul habis. Habis clear langsung penyakit tu. Malaikah tuan kena simpan. Sampai dia Penyakit tu ha, tu pulang lah. Tapi dengan saya buat sampai 3 set sampai 9 botol, clearkan semua penyakit tu, hidup tanpa ubat, bebas penyakit, jaga makan, jaga exercise cukup. Oh, itu hidup kita. Yo, oh, apa habis habis 3 botol ni kena buat bekam ke atau perlu ke buat bekam tak payah kan? Terbaik combine dengan bekam sebab bekam itu nabi dah recommend. <laughs> itu tak perlu, tak ada pertikaian. Jadi siapa yang buat dia akan dapat manfaat dia. Dia yang combine dengan berbekam, detox dengan berbekam ni lagi bagus sebenarnya. Lagi hmm. bagus. Uh, boleh boleh insyaAllah allah saya habis tiga ni saya buka kemalah tengok. Okey, alright. Tadi ada soalan tadi tadi ada seorang yang bertanya, saya ada tengok dia tulis ya okey. dalam uh, minum air bertapis tapi alkaline boleh tak? Dalam proses berdetox saya ni untuk nak prepare detox, nak prepare detox tu guna RO biasa jangan yang alkaline eh. Kalau you nak minum harian, minumlah alkaline ke apa, minumlah. Nak minum tak, tak ada isu sangat. Kalau setakat air bertapis, air alkaline itu, teruskanlah. Ha, tapi jangan terlalu pelik-pelik dengan air hidrogen lah, air apa tak payahlah. Ha. Ha, biar air yang biasa-biasa je kita minum. Ha. Ha, air yang ada gelombang-gelombang apa-apalah, teragat. Janganlah sebab bila berdipak menggunakan ubatan homeopati ini, ubatan homeopati pun dia ada gelombang. Saya takut gelombang daripada air yang you minum tu. Dia ganggu gelombang kamu saya tak berkesan ubat saya tu. Okey. Ha, itu sebab saya, saya tak setuju orang yang minum air-air yang ada gelombang ni. Ha, contohnya adalah saya tak mahu sebutlah ada jenama-jenama dia tu. Ha, tapi kalau you nak minum jangan berdetok. Okey. Ha, setakat minum air alkaline boleh diamalkan. Ha. Tapi untuk prepare ubat pastikan jangan yang alkaline. Ha. Air ya, reverse yang biasa bertapis tu. Okey. Ataupun you malah fikir sangat you beli je air yang yang penutup putih dekat kedai tu pelbagai jenama okey itu yang sesuai untuk prepare ubat saya tapi untuk minum, jangan salah faham saya tak suruh tuan-tuan perempuan minum air RO bukan untuk amalan harian minum air yang bertapis air mineral air yang bagus-bagus lah air RO ni punya air bateri tuan-tuan perempuan ha hmm. dia air yang sangat kosong dia sesuai untuk prepare ubat untuk larutkan ubat saya untuk kita spray itu sangat bagus tapi tak bagus untuk kita amalkan harian. Sebab apa? Sebab bila you masukkan air yang sangat kosong, tak ada apa-apa, you let nothing, eh? dia tak ada mineral, dia akan cerak balik mineral badan you. Nah, itu kimia yang lah. Ha, itu kita tak mau. Jangan minum air RO, nanti badan you pun akan lembek, eh? dia akan lemau. Eh? Minum uh, air. Doktor. Uh, Bermineral. Okay, haa. ha ha. Saya lupa <ti> yang cakap doktor, saya apa macam saya malam pukul 12 kan, pukul 11 itu saya ada amalkan makan uh, yang botol lah jual botol ni, kan Al lemon, madu dengan juga apple untuk mengelakkan kolesterol jantung. Boleh ke aku minum? Tak kacau lah. kan? Waktu bila minum? Ah malam doktor. Kadang pukul sebelas malam. Uh, okay. Dia awal kan sikit lagi. Ah, jangan, jangan, sampai pukul sebelas. Ah, akan... Uh, awal kan pukul sepuluh. Okay pukul 10 Ah, tidur pukul berapa? Lalu tidur, tentu tu kadang aku sepuluh sebelah ni tu Ha dia, dia kalau kena minum benda-benda yang begitu Yang ada madu tu utamanya, jangan dekat nak tidur Ha? Uh, biar awal sikit Awal oh, sikit Oh untuk proses dia bagus lah doktor eh? Bagus, bagus Ha, so ha? tak ada apa-apa set doktor eh doktor eh? eh? Tak kacau ha. eh? Teruskan, teruskan Buat okay. efek, sampai sampai ha. tempat set Ha ah, kalau kau tinggi. Kan usahanya gout pun akan pulih, anxiety pulih insya-Allah Ah ha? uh, macam-macam penyakitlah yang datang tu dia akan pulih semua tu insya-Allah. Ha? senang. Okey, okay. Jika, terima kasih tu. Okey, okey. Okey, tadi puan tu cakap lagi kat rumah dia air ada air alkaline saja. Tu tak boleh tolonglah untuk nak prepare air, nak prepare ubat tu pergi belilah. Pergi beli air botol tu. Berapa sen sangat satu botol tu untuk prepare ubat saja. Nak minum puas, minumlah sepuas-puasnya air alkaline tu, okey? Ha, saya cakap kita pasal nak prepare ubat ni, jangan guna air alkaline. Pergilah kat kedai, belilah berapa, berapa sen dengan satu botol tu. Ha, guna itu untuk prepare ubat saya. Ha, tapi kalau nak minum, minumlah air, air alkaline kat rumah tu, tak ada masalah. Okey, kalau macam okay, begitu, uh, tukar dia punya pam tu. Ambil ambil uh, pam daripada botol-botol detox yang lama-lama tu, uh, rendam rendam uh, se seharian lepas tu jemur. A uh, jemur di panas matahari seharian juga. Uh, rendam semalaman lepas tu jemur di panas matahari a uh, seharian lepas tu dah boleh guna. Boleh tukar tukar botol yang yang rosak itu masalah pump lah tu. Ha, itu defect dari kilang. Kita pun tak tahu. Kita kita pun tak pernah test sampai level begitu. Ha. Eh. Bila pesakit guna, baru dia tahu ada masalah. Jadi, ambil pump daripada botol-botol yang lama tu tak apa. Rendam semalaman dalam air bersih. Esok paginya, jemur seharian di bawah panas matahari. Ha, lepas tu, guna balik. Ha, dia boleh recycle, boleh guna untuk uh, botol yang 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 uh, stuck dia punya pump tu lah. Uh, buat gitu je. Boleh. Hmm. Okay, Okey, teruskan. Tiga set. Okey, dia dia case dia case uh, CKD kan? Okey, biasanya kalau kecil berbuih ni dia dia ada masalah buah pinggang lah. Uh, uh, suruh dia kontak balik uh, stokis tu, maklumkan apa sakit dia. Kalau CKD memang kena guna kidney cure lah. Set cure lah pula untuk uh, 3 bulan lagi. Uh, sebab detox dia dah selesai dah tu. Dia dah dah cukup dah, racun dah keluar semua. Sekarang ni penyakit dia tu yang masih belum belum sembuh. Jadi kita kena guna remedi khas untuk rawat penyakit dia tu. Penyakit buah pinggang, buah pinggang lah. Kalau penyakit, uh, kalau nephrotic syndrome, nephrotic syndrome lah. Sebab saya takut kelahiran nephrotic syndrome je. Takut tak boleh tolong lah. Sebab dia pesakit yang berani je yang, yang akan sembuh. Saya dah beritahu kan dalam grup. Siapa-siapa yang nak gunakan ubatan saya ni mesti level dia macam komando lah. Dia kena berani, kena hadap. Kalau you tak berani, you tanggung sakit tu. Macam mana lagi ubat dah ada di tangan. Pisau dah ada di tangan. Buah dah ada, you tak nak potong. Nak macam mana? Saya nak tolong apa lagi? Pisau kita dah bagi, buah you dah ada di tangan. You tak mau potong. Macam mana saya nak buat? Ha, jadi gunalah pisau tu potong buah. Okay? Hadap. Kita tak boleh nak harap, nak harap nyaman dia. Ubatan saya memang you tak akan nyaman. Eh? You tak akan nyaman, you tak akan aman macam ubatan hospital. Ubatan hospital dia dia dia, dia silentkan punya simptom. Dia suppress. You rasa tenang, damai je you ambil ubat hospital. You ambil ubat saya, you menggelupoh. Memang you menggelupoh. Tanya siapa-siapa yang dah guna ubat saya yang ada healing crisis tu. Ada yang pening sampai tak boleh, tak ada berjalan. Ada yang sakit sendi-sendi. Ya? Ada yang migrain dua tiga hari. Ya? Ha. Hmm. Jadi kena berani, kena hadap insyaAllah. Dia kalau kebas pun sementara waktu je. Nanti dia akan reverse balik. Ramai dah. Banyak dah testimoni pesakit kami yang kebas-kebas ni. Alhamdulillah. Lepas beritok sebulan, dua bulan, tiga bulan, clear habis. Kadang tu baru beritok tiga, empat hari dah hilang kebah dia. Okay. Assalamualaikum, Doktor. Assalamualaikum. Ini ah, ah, ni Rafal, kak. Ni apa? Yeah. Okay. Uh, masa kita dah detox, dah detox tu, bila masa, eh, kita masih buat dialisis lagi ke atau tidak? Ataupun tunggu masa macam mana? Tuan Rafal dah on dialisis kan? Dah on dialisis. Okey. Dia dia tak tak es tunggu. Dia tanya dialisis pun sebenarnya boleh pergi detox bawa je spray tak ada masalah. Oh, kalau pagi kan saya kan. Tak ha, boleh. Masih, saya saya buat detox jugalah sekali. Masa dia, dia tak ada... tanya. dia tunggu. Pengalaman pesakit dialisis saya memang dia orang, dia orang gunakan juga apa ni set detox tu di di tempat dialisis sebab 4 jam kan dia orang nak buat apa? Oh, iyalah ha, 4 jam. <laughs> ha, saya kalau ini, kita, saya, itu, saya nak... pilih habis saya nak mulakan mula esok lah pagi saya buat belum start lagi baru dapat barang tadi hmm. saya nak start esok lah mula kan lepas tu dia kan dia kata dia lima kali lima kali satu jam je ya? betul nah lima pam lima pam ke bawah lidah Abang ah, lima picik. kali satu jam mana? Lima picit, picit. 10 sepuluh, jam atau macam mana? Ya, ya. Setiap sesi tu satu jam. Buat sampai jam yang ke sepuluh bos sekali jalan. Bukan, begini. Hmm. Kalau tengah apa dah berada di tempat dialysis dah 4 jam, dah boleh dapat 4 sesi. 4 sesi. Ha, boleh berhenti so, lah, boleh berhenti lah sekejap, boleh berhenti. Nanti buat macam dulu. Nak makan sehari pun berhenti lah ya. dulu. Ah lepas okay. dah makan sehari ah 1 jam apa pun 1 jam. Ada jadual kan Tuan Rafa ada dapat jadual ya. tak? Ya ya betul tu. Nanti cerita sebab apa lepas dari situ mengletih tu, tertidur ke apa kan. Tak apa tak apa haa. tak. Apa, tak apa, tenang. Haa. Jangan pasal nak tidur-tidur aja. Nanti dah sedar tu sambunglah. Ah, okay, ha, okay, okay. dia kena makan dulu. Dia kena makan tunggu satu jam baru sambung balik. Tu harap apa oh. boleh buat malam pun tak apa. Yang penting dapatkan okay. 10 sesi tu. Oh, 10, 10 lah 10. sekali satu jam lah. Eh 10 10 kali lah. Ah, ha, 10 oh. 10 sesi, setiap sesi tu satu jam dan setiap oh. jam spray ke bawah lidah. Lima kali. Ah, lima lima kali pam satu, satu lagi saya nak tanya, apa petandanya apa kita nak, contoh kalau dah petandanya kita baik, kita boleh kita stop dialisis? Itu hak tuan. Kalau tuan punya, that's why saya biasanya setiap setiap uh, dua bulan ke tiga bulan ke dah selesaikan set detox tu, saya suruh pergi, saya suruh pergi buat ujian darah di pet lab. Ah, oh. jadi kita, jangan jangan buat ujian darah di tempat dialisis kat hospital tak guna dia orang tak akan menyokong kita kita kena yeah, pergi okay, buat di yeah. yang bebas kita akan dapat to, jab, dapat result yang memang yang reliable ha yeah. jadi kita kalau tiba-tiba uh, dia punya uh, tuan punya EGFR dah dah keluar daripada zon bahaya keluar daripada 15 jadi 20 contohnya lepas yeah. lepas dua set detox petandanya buah pinggang nak pulih ha jadi tapi jangan berhenti lagi dialisis teruskan dulu kita simpan je rekod tu yeah, ha uh, sampai yeah masuk uh, daripada stage 5 jadi stage, stage 4, 4 jadi 3B, 3 3B masuk 3A. Ah uh, dah boleh standby dah untuk untuk kita berhenti daripada dialisis. Kalau okay. dah stage 3, nak dialisis buat apa lagi? Ya betul betul insya-Allah saya, saya saya cubalah tengok macam mana. Ha Bapa saya pun tak Saya pun tak, tak faham benda tu masa bila lepas tu bulan bila nak berhenti dialisis. Kalau dah, dah betul tu dah turun betul saya boleh ha. stoplah. Ya betul mesti betul, check dah Mesti ujian darah yang pertama petunjuk dia dah dah pulih. Yang kedua tuan punya air kencing makin makin bertambah dari hari ke hari. Mata ha, itu macam sekarang, ni satu saya satu air uh, kencing dua, hmm. okay. dua kali yeah. lah. Hmm. Okey. Yeah. Banyaklah tak banyak kencing ni. Tu jangan ukur berapa kali. Nanti kalau dah mula ditok ni tuan apa kena sediakan satu bekas ha pot tu yang ada senggat tu yang ada ukuran tu oh, macam oh, yang kita punya bini dia buat kuih tu jak tu Ha. Ya, dia kita ukur setiap hari bangun pagi tu kalau dah kencing ukur kencing dalam tu simpan sampai ke malam. Betul-betul. Okey okey okey. Hari pagi. Contohnya hari ni 100 ml je tak apa teruskan. Mungkin selepas seminggu dah dapat 500 ml. Ah. Kalau dia naik 500 ml, naik 1000 ml, mana kata buah pinggang kita dah dah boleh proses air kencing dah. ah dah pagi. Ya betul Siapa-siapa pun dalam medical tak boleh nafikan bila buah pinggang kita berfungsi balik, air kencing akan ada dan kita boleh proses. Itu pun bukti yang kukuh yang tuan boleh menolak dah dari sisi. Itu hak tuan. Kena ingat tu. Tak ada yeah. orang yang boleh paksa kita dari sisi sok Mana boleh paksa. Ya yeah, betul-betul. Sebab apa doktor pakar yang dekat dari situ cakap awak jangan fikir nak baik dia. Tak ada, tak, maaf, tak ada, tak ada masa depan lah dia cakap gitu. Saya pun tinggal gitu. Dia orang takkan bagi harapan sebab dialysis oh. is big business. Sekali pergi dua ratus setengah, satu bulan yeah, kos tiga hingga tiga ribu Saya oh, yeah. pun tak nak yeah. keluar lari daripada pusat dialysis saya. <laughs> Ini tu, duit. Betul, betul tu. Tak kena tu, duit tuan rapas ni kan duit pusat zakat kan duit. Ah, yeah. Ya, yeah. Oh. Ya itu saya faham, saya faham. Saya, saya, sebab apa saya tengok memang berbeza lah. Saya tengok semula-mula saya dari situ tu kan. Saya tengok ha. saya punya retinin pun eh kenapa hospital punya lain? Yang ha. yang ni hospital lain gitu. Eh saya ada buat saya pertikaikan juga tu. Tapi doktor diam je. Diam. Tu saya lebih percaya. Tu saya lebih percaya. Tuan pergi sini ke pet lab. Bebas ha. punya. Pet lab ni ha. dia bagi duit untuk dia test dia. Dia nak duit tuan untuk test test darah aja dia tak peduli pun darah ni si, ke tak darah si, ke. Ha, Jadi lah, betul test tes, ha. tes itu tepat. Itu result yang paling tepat yang saya percaya. Sebab apa? Itu hari saya pun tak percaya. tu saya cakap dengan dia saya nak buat test lab kat luar lah. Dia tak galakkan pula dia kata. Sebab tadi ha, Itu kena tanya kenapa dia tak galakkan kalau dia, dia tak benar. Apa takut sebab ujian makmal luar pun sama macam ujian. Dia orang punya sampel pun kadang hantar hantar ke luar juga ke makmal luar. Apa beza? Hmm. Betul lah. Saya pun, saya lihat itu saya petikaikan juga. Kenapa Rizal hospital berbeza dengan Rizal klinik ni kan? Lain kan? Eh. Ini kebenaran tu tak kebenaran lah. Hmm. Betul, betul, betul. InsyaAllah lah. Dengan pertolongan doktor ni saya rasa. Sebab apa? Saya dah check saya punya punya mula saya kena itu 2021 tau. Hmm. Lepas ada tiga kali kan. Lepas tu saya pun kena. Memang saya saya notice saya kata. Uh, saya kata eh mungkin jugalah doktor cakap betul lah saya cakap. Pasal, pasal covid ni kan. Sebab saya ambil semua. Oh dia orang saya akan ambil semua injek lah. Daksim pasti saya ambil semua. Lepas tu baru dah. Paling banyak kami selamatkan. Dia dah nak kena dialisis. Tak jadi dialisis. Ah. Uh. Uh, saya itu hari itulah masa sebelum dari saya memang cari ubat lah supaya jangan dari kan. Tapi tak tahulah dah. Tak tahu, lah dah. Tak, tahu, tak, tahu macam, tak ada jalan hmm. kan. Terus Harus sikit kira. Lah. Ya. Assalamualaikum doktor. Ya, Waalaikumsalam. Ha, doktor, maaf dah saya nak tanya sikit. Ha, kalau contohnya kalau kita ada ambil apa nama vaksin rabies ke apa, adakah detox ni akan menetralkan semua sekali vaksin tu ah? Ha? Ya, yeah, dia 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 detox saya ni. Apa benda yang beracun je yang tak bagus untuk badan ni buang habis. Okey. Ha. Uh. Uh, sebab apa? Sebab kita dah test dah. Macam penagih-penagih uh, dadah dulu pun 2013 saya banyak guna detox ni untuk rawat penagih dadah tau. Yang dia orang ambil syabu, yang ambil macam macam lah dadah-dadah yang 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 di pasaran tu. Pil kuda lah bagai memang reverse. Memang dia buang habis daripada budak tu penagih yang teruk, boleh isah balik. Boleh boleh jadi normal balik. Tak tak hilang ketagihan. Ha. lepas tu ketagihan ketum, ketagihan dadah, ketagihan rokok. Ini pun semua benda-benda beracun yang memang susah nak dibuang daripada tubuh badan. apatah lagi vaksin-vaksin yang yang rebis ke apa itu sebenarnya lagi mudah lah. Vaksin yang paling susah nak dibuang daripada tubuh badan ialah vaksin Pfizer. Sebab apa? Sebab vaksin Pfizer, vaksin AstraZeneca ni, vaksin COVID ni memang dah didesain memang untuk susah nak dibuang. Kalau you salah pakai kaedah TikTok, memang dia tak keluar. Dia tak keluar habis duit you je. Okay? Memang dia orang pun pandai. Dia orang tahu dah bila dia orang cucuk vaksin yang beracun ni, memang akan ada orang-orang yang cuba nak nak buang, nak TikTok keluar. Jadi dia orang dah engineering kan siap-siap supaya benda tu dia attach tau. Dia detach di dalam sel, uh, kat DNA supaya dia tak mudah-mudah keluar. Ah ha, lepas tu dia orang balut lagi ya eh. dia ada lipid nanoparticle ah. Ah ha, LNP ya eh. dia guna lipid okay. nanoparticle Dia balut lagi apa ni benda-benda yang dalam vaksin tu. Jadi bukan senang you guna setakat you mi, pergi minum teh untuk detox tak keluar tuan-tuan puan eh. Jangan jangan tertipu ah. Eh. Setakat minum teh, minum jus tu jus ni nak keluarkan racun vaksin tak keluar. Minum air kelapa pun tak jalan tuan. Ramai pesakit oh. saya yang kita suruh detox ni tak nak. Dia kata, uh, uh cik dah minum air kelapa. Tak lama. Lepas tu meninggal. Uh. Ramai dah yang saya jumpa gitu. Uh. Dia kata, tak apa. Uh, abang dah minum dah air kelapa. Cukup dah. Meninggal. Jalan. Uh. Uh, kita hmm. dah nak vaksin COVID ni didesain memang untuk membunuh. Uh. Dia dah masuk, dia tak akan keluar. Melainkan you ada kaedah, you ada detox yang memang very powerful. Yang level dia macam level vaksin tu juga. Ha. Uh, itu yang boleh tarik dia keluar. Ha, Alhamdulillah memang kita jumpa di talk kami ni memang boleh buat kerja tu. That's why hmm. bukti dia proven. Bukti dia, proof dia, orang yang, say, yang sakit teruk dan nak macam nak mati tadi, bila dia ambil di kami sebulan, dua bulan, tiga bulan, sihat balik, reverse balik. Sampai sekarang, ha? ramai pesakit yang 2021 tu lepas kenal cucuk Pfizer, nyawa-nyawa ikan ramai. Tentera, polis, nurse ramai dah guna di kami sejak 2021. Dan dia reverse, sihat sampai sekarang. Itu bukti yang kukuh menunjukkan memang vaksin kami boleh uh, detox kami boleh mengeluarkan racun vaksin. Kalau vaksin tu tak beracun dia tak keluarkan. Tak ada masalah. Kalau vaksin yang bagus-bagus ni yang memang ada manfaat untuk badan dia tak keluarkan. Ha, uh, jadi jangan salah faham. Hmm. Detox kami ni bukan nak keluarkan vaksin yang bermanfaat tu tak. Dia keluarkan racun yang ada dalam vaksin. Ha. Uh. Uh, sebab bukan apa doktor. Macam web saya ni memang uh, dia kan veteriner. Ha. Uh. Hmm pegawai veterina. So dia setiap sekali dia mengatakan uh, buat operasi rabies kat Sarawak ni, dia akan terlibat. Dan hmm. setiap kali dia orang terlibat tu, dia orang akan dibagi injection rabies tu. Hmm. Tu saya tu yang saya nak ni kalau kalau dia dah di menggunakan detok ni, maksudnya vaksin-vaksin yang dia dia, dia dicucuk setiap kali vaksin rabies tu, memang dia akan buang habis dah kan? Buang. Buang. Hmm. tapi hmm. syaratnya dia, sekali okay, dia cucuk, okay. dia dicucuk. Sekali cucuk buat satu set yang lengkap. Kalau setakat guna sebotol, tadi dia tak keluar habis.